PDRM bersedia untuk memberikan komitmen dan menyumbangkan kepakaran serta kemahiran yang dimiliki oleh warga pasukan secara berkolaborasi dengan pasukan-pasukan sahabat yang lain dalam memerintah jenayah hidupan liar sekaligus mendorong ataupun mendukung usaha pemeliharaan dan juga pemulihan khazanah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya dengan ini merasmikan bahagian Wildlife Crime Bureau Perisikan Kesihatan Khas WCB PSK Jabatan KDNKA Polis Diraja Malaysia.